apa aja? Kan banyak. Assalamualaikum. Ya, hari ini kita masak apa nih? Daging harimau menangis. Ya, menangis korang. Kita menggunakan periuk poli daripada AS Kitchen, AS Legacy. Ini daging harimau menangis daripada Kak Kini. Mak-mak lupa lagi. Saya simpan hari itu kepada dalam peti. Baru kita masak. Makan ni dah. Kita menggunakan periuk daripada AS Kitchen. Hai, apa khabar? Kali AS Kitchen pak. Senang. Bakar-bakar nak apa semua di sini. Kita bubur sikit minyak-minyak tu, minyak zaitun. Minyak olive oil. Okay, kita dah nampak ni daging yang kita dah masak. Lepas tu di dalam tu dia dah siap dengan dia punya sos ya, daripada Auntie Tini Kitchen. Ni Kak Tini, kita letak dia punya sos. Nampak ni. Okay, dah siap. Senang je cara dia. Dia dah ada dalam bag tu. Kita keluarkan. Kita defrost dulu. Saya memang letak dalam freezer. Dan saya keluarkan. Saya bagi dia lembut sendiri. Tanpa letak dalam apa, ketuhar ke apa kan. Saya letakkan macam saya keluarkan pagi tadi. Sekarang memasak. So dia dah lembut sendiri. Lepas tu saya cuma buka. Masukkan dalam periuk AS Legacy ni, bubur minyak zaitun sikit. Goreng-gorengkan dia dan letak dia punya sos. Memang sedap. So kita nak rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Memang sedap. Daging ni juicy. Ada kaki ayam yang saya nak buat apa, kerabu kaki ayam. So mula-mula saya akan rebus dia dulu. Lepas tu saya akan cari-carikan dia punya isi-isi dia, isi-isi kaki ayam ni, leraikan daripada ni. Nanti saya akan tunjuk cara buat kerabu kaki ayam. Okay, so sebentar tu makan ni. Apa, daging harimau menangis daripada Auntie Tini. Kak Tini Nilofa. Yang ini tudung daripada AS Hijab. Nanti kan?
Okey. Cantik tu tudung dia semua sangat cantik. Lembut-lembut kain dia pun lembut. Cantik. Warna pun cantik. So nampak kita berseri. Okey semua. Terima kasih.